KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera anda bersama saya Hanif Syon di Sukses SPM 2021. Ya saya harap semua sihat-sihat pelaka di rumah dan tentunya kita sekarang dalam bulan kebangsaan. Ha, Belang bangsa ini saya rasa yang sangat penting untuk kita semua. Sama-sama kita menyambut dan menaikkan semangat cinta ke negara kita. Cinta diri sendiri, cinta keluarga kita, jiran-jiran itu sangat penting dan kita hidup perpaduan dalam kepelbagaian itu sangat penting. Ya. Tetapi pada masa yang sama kita tengok juga angka COVID-19 mungkin agak tinggi. Sama-sama kita mempraktikan SOP yang telah ditetapkan. Bagaimana kita lakukan begitu? Tiga cara yang mudah. Yang pertama, memakai pelitup muka dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Yang kedua, duduk di rumah. Tapi kalau terpaksa keluar nak beli barang keperluan asas, kita amalkan penjarakan sosial. Yang ketiga, lagi senang kebersihan diri itu sangat penting. Asasnya kita basuhlah tangan dengan air dan sabun yang secukupnya. Baiklah, hari ini mata pelajaran yang kita akan pelajari dalam sukses SPM 2021 ialah mata pelajaran sains tambahan. Tapi sebelum abang perkenalkan topik itu, abang Hanif nak tanya sikit murid-murid kita di rumah ya. Kita kan sekarang tengah panas. So kita suka minum air sejuk, betul tak? Ah ha, maka kita ambil air, kita akan isikan air tersebut uh, dalam gelas tersebut dengan ais. So ketika kita minum, tiba-tiba masa dah habis minum, eh Kenapa ais tinggal separuh gelas saja tadi awal penuh gelas kita dengan ais sekarang tinggal separuh aa ha, mengapa jadi begitu ha kita ada tenaga pengajar yang akan tolong menyelesaikan masalah itu nak tahu siapa kita tonton dulu profil guru Ya, kita sudah tengok profil guru itu. Tentunya tenaga pengajar kita hari ini ialah Cikgu Rosnizan bin Muhammad dari SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu. Ya, Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu, apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah. Sihat, ya, cikgu, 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 juga cikgu juga adalah seorang guru cemerlang sains tambahan. Ya, yes, saya. Ya, Cikgu, sila kenalkan diri kepada murid-murid kita di rumah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Rosnizan bin Muhammad dari SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu. Cikgu, okay, boleh hari. saya bertanya cikgu? Sudah yeah, berapa boleh. lama cikgu mengajar? Cikgu mencari seorang guru? Uh, tahun ni 18 tahun. 18 uh, tahun juga. Baru saja 18 tahun. Alhamdulillah cikgu. Nanti saya akan yeah, tanya okay. rahsia nampak muda ni cikgu. <laughs> ha. Baiklah cikgu. Cikgu boleh perkenalkan sedikit topik kita hari ini. Okey, topik kita hari ini dari tajuk Haber dan uh, saya ambil satu topik iaitu haba pendam tentu. Haba pendam uh, tentu ya cikgu. Dia melibatkan haba tapi kita just concentrate haba pendam tentulah. Uh, saya pasti murid-murid uh, okay. di rumah tertanya-tanya juga haba penam tentu tadi abah Hanif cakap mengenai ais uh. ketika kita minum uh, dan juga murid-murid di rumah sebenarnya bukan kita berdua saja di sini cikgu kita okay. ada juga murid-murid dalam talian okay. ya dalam talian ya kita ada enam murid dalam talian dan abah akan sebut nama satu persatu dan sila perkenalkan diri ya yang pertama kita ada Nick Azrul Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ni Azrul Azham bin ni Azri Azam. Cita-cita saya ingin menjadi seorang askar. Alhamdulillah cikgu, kita ada seorang yang akan berjuang untuk negara kita tu. Okay. Seterusnya kita ada Muhammad Yasir. Silakan Muhammad Yasir. Nama saya Muhammad Yasir bin Muhammad Cepi. Eh... Uh cita-cita saya menjadi seorang bomba. Alhamdulillah. Bagus. Terima kasih, Muhammad Yassir. Kita juga ada Nurul Aisyah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Aisyah Humairah binti Mama Syaifah. Cita-cita saya menjadi usahawan yang berjaya. Ha, saya rasa bagus itu, Cikgu. Seterusnya, kita ada Ahmad Amirul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Miruna Azizah Muhammad Fauzi. Cita-cita saya menjadi polis. Jadi polis ya. Baiklah, kita juga ada Nur Syazwani. Uh, salam sejahtera. Nama saya Nur Syazwani binti Ahmad Syukri. Cita-cita saya menjadi seorang cikgu. Ah, oh, cikgu, okay. Ini ni akan mengikut jejak langkah cikgu kita hari ini. Yeah, ya. Baiklah, yang terakhir kita ada Muhammad Afif. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Afiq Rosdi. Cita-cita saya menjadi seorang polis. Baiklah, alhamdulillah. Terima kasih ya semua murid-murid di rumah. Semuanya juga dari sekolah yang sama, cikgu, iaitu ah, yeah, Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Baria, yeah, betul. Kuala Terengganu. Ya, terima kasih adik-adik kerana bersama kami hari ini. Pasti teruja dengan mata pelajaran yang kita akan pelajari hari ini. Hmm. Cikgu, kita juga ingin mengamalkan SOP dan mengamalkan ah, norma okay. baru. Maka saya ingin menjemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu. Okey, terima kasih Akan jawab kuman ya. Mereka di rumah juga seperti Abang ada katakan tadi, jika tiada air dan sabun, kita akan menggunakan kita akan mensanitasi tangan kita guna gel basmi kuman dan pastikan kita rata di seluruh tangan juga di pergelangan tangan. Ah ha, ini sangat penting tau, kalau tak nanti terlepas. Ha, ada permukaan yang terlepas. ya. Baiklah, hari ini seperti yang cikgu kita telah katakan, kita akan pelajari mata pelajaran sains tambahan dan topiknya ialah haba bendam tentu. Mesti tanya-tanya lagi kan? Dan tanya, tanya lagi apa yang akan kita lakukan dengan penyelesaian mengenai AIS tadi. Sebelum itu, kita akan berehat sebentar dulu dan sentiasa bersama kami di Sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 nama saya Hanif Sean ya. Baiklah hari ini kita sedang mempelajari mata pelajaran sains tambahan dan topiknya tadi cikgu kita telah memberi sedikit pengenalan iaitu mengenai haba pendam tentu. Ya, tentunya kita ada Cikgu Rosnizan bin Muhammad, guru cemerlang sains tambahan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Baria, Kuala Terengganu. Cikgu, kita juga ditemani oleh enam murid-murid kita yang akan menuju SPM nanti. Ya. Adik-adik, Assalamualaikum di rumah. Cuba lambai sikit. Tengok mereka semangat. Eh, cuba lambai sikit. Ha. Senyum manis masing-masing Alhamdulillah. Saya pasti cikgu ni semua tak sabar-sabar nak makan keropok leko ni. Ha, cikgu pun ada <laughs> ganu kan tu yang ya, saya punya kegemaran cikgu. Oh, okay. ha, baiklah tadi kita sudah mendengar pandangan sedikit pendapat cikgu kita ya dah mengenai topik kita hari ini iaitu haba pendam tentu. Tetapi sebelum kita masuk dengan lebih mendalam, saya rasa saya nak tanya juga pendapat pelajar-pelajar kita, murid-murid kita dalam talian, apakah pendapat mereka mengenai haba pendam tentu? Saya rasa ada yang ingin mencuba kalau kita pilih Syazwani boleh Syazwani apa mendapat Syazwani mengenai haba pendam tentu uh, selepas mendapat bimbingan cikgu dalam tajuk ini barulah saya faham secara menyeluruh mengapa suhu tidak berubah apabila suhu bahan dipanaskan uh, rupanya ketika itu perubahan perubahan fasa berlaku di mana haba yang diserap digunakan untuk memecahkan ikatan antara molekul Oh, menarik tu cikgu saya rasa. Habis yeah. serap mecahkan ikatan antara molekul cemerlang. Saya rasa Syazwani bagus. Seterusnya, mungkin kita ingin juga bertanya pendapat Amirul. Apa pendapat Amirul mengenai haba pendam tentu? Uh, selepas mempelajari tajuk ini, Alhamdulillah saya dapat tahu kaitannya dengan kehidupan sekarang. Contohnya, mengapa kita meletakkan ais ke dalam minuman. Selain itu, mengapa perlu keluar apabila kita menjalankan suatu kerja? Ha, adalah untuk menunjukkan badan. Apabila perlu tersejak, apabila dari badan kita Ini menyebabkan suhu badan kita menurun. Nah, itu Admiral. saya rasa itu, jaw itu, jawapan yang sangat bagus sebab ada aplikasi kehidupan dalam kehidupan seharian. Yeah. Itu sangat penting. Kita juga ingin bertanya, mungkin kita akan cuba Aisyah. Aisyah, apakah pendapat Aisyah? Selepas mempelajari tajuk haba pendam tentu ni, saya baru faham perbezaan antara haba pendam tentu pelakuran dengan haba pendam tentu penguapan. Ada yang melibatkan fasa dari pepejal ke cecair dan satu lagi perubahan fasa dari cecair ke gas bagus juga jawapan cikgu sebenarnya kalau saya boleh rumuskan pendapat-pendapat ketiga-tiga murid-murid kita hari ini adalah mengenai perubahan ni ya, daripada pepejal ke cecair, ke gas dan juga mungkin tiada perubahan suhu ketika perubahan dari cecair gas tu eh tapi saya pasti untuk kita tahu lebih lanjut baik saya serahkan kepada guru kita eh. cikgu Rosnizan silakan cikgu okay, mengenai topik hai, kita hari hai, ini. terima kasih uh, <coughs> sebelum kita tengok kepada lebih mendalamlah kepada tajuk kita hari ini iaitu haba pendam tentu di mana objektif kita hari ini adalah yang pertamanya kita nak memerihalkan apakah haba pendam tertu. Okey, dan yang kedua kita nak kaitkan dengan situasi harian kita lah iaitu aplikasi uh, fenomena alam dan juga sebagainya lah. Okey, ni uh, kita pergi yang pertama dululah. Okey, yang hari ini, yang starting awal tadi hari ada tanya tentang haba pendam tertu, apa yang dikatakan haba pendam tertu. So di sini kalau kita tengok dia punya Uh, ringkasan dia haba benda itu iaitu haba yang diserap ataupun dibebaskan pada suhu tetap semasa perubahan keadaan jiring. Okey seperti mana yang pelajar kita tadi lah iaitu daripada pepejal kepada cecair dan cecair kepada pepejal dan sebagainya lah. So kalau kita tengok dari sini di mana apabila berlaku peleburan iaitu daripada pepejal kepada cecair di mana di sini adalah haba diserap. Manakala kalau kita daripada cecair kepada pepejal maka haba dibebaskan. So di situ apabila haba diserap tadi ada yang beritahu di mana haba yang digunakan tu adalah untuk memecahkan daya tarikan antara molekul. Di mana kalau uh, Hanif belajar dululah sebab sekarang ni Hanif kata umur separuh dengan pelajar yang ada online lah. Okey, tapi masih lagi ingatlah sikit-sikit kan. Okey, di mana kalau pepejal dia punya uh, molekul dia rapat. Apabila dia dapat haba maka dia akan jauh antara satu sama lain dan dia tukar kepada cecair dan seterusnya kepada kepada gas. Okey, seterusnya kita tengok dia punya haba pendam tentu ni ada dua ni, iaitu haba pendam tentu pelakuran dan juga haba pendam tentu pengewapan. So istilah kedua-dua ni juga kita nampak berbeza. So ada yang student di rumah nak cuba ke? Yang online sama kita. Ya cikgu, cikgu, mengatakan, cikgu bertanya tadi haba pendam tentu pelakuran definisi dia cikgu eh. Ya betul. Baiklah juga haba pendam tentu pengewapan. Baik, ha. mungkin kita boleh tanya murid-murid dalam talian Sesiapa yang ingin mencuba tak angkat tangan ataupun abang boleh pilih. Ha. Kalau tak kita boleh pilih Afif. Apakah definisi untuk haba pendam tentu pelakuran? Ya Afif. Afif dah pasang mic. Okey, mungkin Syazwani boleh tolong Afif. Apa pula jawapan um, Syazwani? Definisi haba pendam tentu pelakuran. Kuantiti haba yang diperlukan untuk mengubah satu kilogram bahan daripada fasa pepejal kepada fasa cecair tanpa perubahan suhu atau sebaliknya. Wah, wow, cemerlang cikgu. Adakah itu jawapan yang betul cikgu? Uh, ya, betul. Ini. Uh, yang ini berkait dengan pelakuran. Okey dia adalah perubahan fasa daripada pepejal kepada cecair tanpa perubahan suhu. Di mana haba yang diserap. Lah. Okey, yang kedua, siapa nak cuba? Cemelang jawapan Syazwani, ada yang ingin mencuba untuk definisi haba pendam tentu pengawapan. pengawapan. Cikgu, boleh saya pilih Yasir, cikgu? Ah, boleh, tak Silakan Yasir, apakah definisi haba pendam tentu pengawapan? Kuantiti haba yang diperlukan untuk mengubah satu kilogram bahan daripada fasa cair kepada fasa gas tanpa perubahan suhu atau sebaliknya. Ah, okay. Menarik. So, sini kita tengok penguapan so automatik lah. Daripada cecair kepada gas iaitu wap Dia punya ayat dia sama, cuma yang bezanya ni di sini adalah uh, dari segi fasa dia. Satu, pepejal kepada cecair untuk pelakuran. Dan juga satu lagi, cecair kepada gas untuk penguapan ataupun sebaliknya lah. Okey, boleh kita teruskan ni? Silakan, Cikgu. Okey, okey. yang ni adalah ringkasannya lah. Di mana formulanya adalah L sama dengan Q bahagi M. Di mana Q tu merupakan kuantiti haba yang diserap tadi lah. M tu adalah jisim dan juga L tu dia punya haba pendam tentu. Dan kadang-kadang uh, Q dia tak bagi secara uh, direct nilainya. Dan dia bagi kuasa dan juga masa. So yang ni yang pentingnya masa ni adalah dalam unit saat. Kadang-kadang dia bagi minit so kita kena ubahlah kepada unit saat. Kadang-kadang dia bagi uh, masa pemanasan tu dalam beberapa jam. Okey, so kena ubah. Kalau silap kita tak ubah, maka dia akan silaplah pengiraan berkenaan. Okey. So unitnya adalah joule per kilogram. so yang ini ringkasan tadi lah. Okey, pepejal kepada cecair dan juga cecair kepada kepada gas. Okey. So yang ini kita tengok graf sini. Kalau hang ni tengok tu banyak benda data di sini kan. Betul juga. Okey. Graf yang ini yang ini dinamakan lengkung pemanasan iaitu daripada pepejal kepada gas di mana ada AB yang ni dia punya fasa dia A, B tu adalah pepejal BC B, C adalah pepejal dan cecair C, D uh, cecair dan gas uh, Dia punya D, E ni dan seterusnya lah Okey, daripada sini ada apa-apa Hanif nak tanya tak? Saya saya sebenarnya saya tanya-tanya cikgu kenapa hmm. ada bahagian yang mendatar di grafik. Okey, ha, bahagian yang mendatar inilah ha. yang kita konsentrate kepada uh, topik kita hari ini iaitu haba pendam tertutup di mana Walaupun pemanasan masih lagi berlaku tetapi dia punya suhu dia malah. Okey, di sinilah yang dikatakan oleh murid tadi di mana di situ berlaku perubahan daripada cecair kepada gas ataupun pepejal kepada cecair. Kali yang meningkat ni maka kita tahulah yang ni topik sebelum ni lah kita belajar iaitu muatan haba tentu peningkatan suhu. Okey, cuma hari ini kita konsentrik kepada haba pendam tertulah. Okey, di mana perubahan fasa saja. Ha, Bagi yang ini pula adalah lengkung penyejukan. Okey, sama lah yang tadi pemanasan dia meningkat. Kalau penyejukan ni daripada gas kepada pepejal. Cikgu, saya ya. ada soalan cikgu. dengan Woleh. dua lengkungan yang kita telah pelajari ini. Mm -hmm. Bagaimana kita menggunakan aplikasi mengaplikasi ini dalam kehidupan cikgu mengenai haba pendam tentu ini? Okey, aplikasi untuk kehidupan seharian kita. Contohnya tadi ada. Uh, murid dia terangkan bagaimana kita buat sesuatu kerja kita uh, berpeluh. Okey, apa dia punya tugas peluh tu berkenaan. Okey, satunya yang dia beritahu tadi adalah untuk menyejukkan badan di mana di situ bila kita melakukan suatu aktiviti kita akan rasa panas dan uh, dia punya haba pendar tertu daripada peluh tu tadi. Uh, Okey, yang itulah perubahan-perubahan dia, dia punya aplikasi dia dan selain daripada itu, contoh yang di awal tadi Hanif hmm. ada nyatakan air yang kita minum kita letak ais lama kelamaan tu ais tu akan hilang dia punya uh, bentuk dia jadi cair tu. je ah, dia, dia jadi yeah. cairlah kan? dan di situ di mana ais tu dia menyerap uh, ais yang panas tu di mana dia punya haba pendam dia and then ais tu dia bertukar daripada pepejal kepada cecair tetapi uh, dia tidak <coughs> apa ni dia tidak berlaku uh, perubahan suhu di situ tetapi hmm. air yang mana panas tu dia akan menurunkan suhu yang itulah sebabnya disebabkan oleh perubahan fasa tadi lah. Hmm. Yang itu kaitannya lah. Yang ni. Biasanya uh, katakan pelajar dia kebanyakannya soalan kita bagi dalam bentuk ni lah. Contoh nanti kita akan tengok beberapa soalan lah ni. Okey okay, ciga. Boleh ni teruskan. S silakan ciga. okay. cikgu. kita tengok pada contoh uh, aplikasi dia. Okay, yang Hani kata tadi lah. Ais. Di mana minuman boleh disejukkan dengan menambahkan beberapa ketulan ais. Di mana apabila ais mencair itu, so haba pendah pelakuran diserap daripada minuman lah. Ais tu tadi dan kuantiti haba diperlukan untuk tukarkan ais kepada cecair so, suhu-suhu ais tu tidak berubah tetapi dia akan menurunkan suhu minuman kita. Okey dan aplikasi yang kedua, okey kita nampak dia punya kotak ni. Ni dinamakan kotak polisterina. Okey tujuannya adalah untuk mengekalkan kesegaran ikan ataupun hasil takapan kita lah di mana kotak polisterina tu menghalang penyerapan haba daripada luar. Sebabnya kalau penyerapan haba daripada luar dia akan merosakkan hasil tangkapan lah. Okey, ais yang digunakan tu adalah untuk menyucikan bahan di dalam kotak dan menyerap haba pendam pelakuran ketika proses pencairan berlaku. Hmm. Okey, so yang ni dua aplikasi yang itulah selain daripada peluh tadi pun samalah yang tu aplikasi fenomena dan sebagainya. Okey, seterusnya kita tengok pada soalan lah. Boleh ni? Boleh Banyak belajar input yang kita bagi. Yang ni uh, boleh kita, kita panggil revision sahajalah. Betul. Sebahagiannya. Kita, okay, kita kaji. tengok contoh ya. ha, soalan lah. Okay, yang pertama. Okay, yang pertama ni maksudlah ada volunteer. Siapa-siapa yang nak cuba? Ah, ha, Aisyah. Aisyah, okay, Aisyah, Aisyah. proaktif dari tadi. Eh. Tapi cikgu, sebelum Aisyah uh, menjawab, boleh kita tengok soalan dahulu cikgu? Ah, ha, boleh. Apa soalannya? Ah, ha, soalannya... Apakah yang dimasukkan dengan haba pendam? Pelakuran. Ha, okay, Aisyah? Aish, silakan Aisyah. Apakah yang dimaksudkan dengan haba pendam pelakuran? Ialah A. Kuantiti haba yang diperlukan untuk menukarkan satu unit jisim bahan daripada keadaan pepejal kepada kedai tanpa perubahan suhu. Uh, Okey, ini yang ini kita tanya tentang pelakuran yang saya merahkan ini lah. Okey, bila pelakuran ni kita kena baca satu-satu. Yang saya merahkan ni dari segi perubahan fasa. Kalau kita tengok ayat dia tu maintain sama aja. Cuma yang berubahnya satu pepejal kepada cecair, yang kedua cecair kepada pepejal. Okey, dan juga kita tengok ayat dia lah menukarkan uh, kuantiti haba yang diperlukan untuk menukarkan satu unit jisim bahan lah. Okey, so jawapan dia bagi tadi adalah A. Eh, so betul lah. Okey, Dania kata... Aisyah. Okey, yang kedua. Cikgu itu adalah kata-kata kunci yang kita harus ah, ingat ya, cikgu, kata ya? kunci dia. betul. betul. ni. Kadang-kadang uh, dia punya dia tukar cecair kepada pepejal pun betul hmm. uh, sebab sebaliknya uh, kedua-dua itulah betul. kalau katakan dua jawapan yang ada so kita, kita tengok betul-betul uh, kadang kita akan confuse dari segi dia punya istilah yang digunakan betul okey untuk nombor dua okey ada yang nak jawab nombor dua yang ni soalan ni tinggi sikitlah ni betul cikgu okay. soalan ni rajah Menunjukkan molekul-molekul gas dalam sebuah bekas. Ya, betul. Apakah ini. yang berlaku apabila bekas tersebut disejuk-bekukan? Ya, betul. Baiklah, Kita ada Syazwani. Syazwani ingin mencuba. Silakan Syazwani. Uh, meraja menunjukkan molekul-molekul gas dalam sebuah bekas. Apakah yang akan berlaku apabila bekas tersebut disejuk-bekukan? Jawapannya B. Tenaga kinetik molekul berkurang. Okey dia bagi jawapannya B. Di sini kalau lihat tengok eh kalau gas dia punya molekul tadilah. Okey, bila kita sejukkan dia bermaksud dia punya molekul-molekul dia ni akan jadi rah, rapat. Okey, bila jadi rapat maka tenaga kinetik dia pergerakan tu adalah tenaga kinetik akan ber, berkurang. berkurang. So betul lah jawapannya B. Ha tahniah. Okey, perfect. Okey, seterusnya kita pergi kepada contoh soalan struktur lah. Okey di mana rajah 3 menunjukkan graf suhu masa apabila 1 kg pepejal. Yang ni kena tengok betul-betul. Okey dia starting dengan apa? Pepejal M dipanaskan. Okey. So boleh yang ni yang ni. So kita tengok sini yang ni saya explain dulu. deh. Daripada suhu 20 kepada X, W kepada X, XY dan juga Y, YZ so di sini ada yang main thing. Okey, X dan Y dan then biasanya soalan dia akan tanya keadaan fasa dia dan sebagainya lah. Okey, itu pergi yang pertama dulu. A1. Ada yang nak cuba? Kita okay, kita ada Yasir dia cakap. Silakan Yasir. Tulis keadaan pekerja M pada XY ialah pekerja dan cecair. Manakala YZ ialah cecair. Okey, XY adalah pepejal dan cecair dan YZ adalah cecair. Okey betul. Yang kedua. Okey, yang kedua. Okey Afif. Namakan proses yang berlaku di XY pelebulan. Okey, yang berlaku di XY iaitu dia punya fasa dia adalah pepejal dan cecair iaitu pertukaran daripada fasa pepejal kepada cecair di mana proses yang terlibat ya betul ada peleburan saya okay. melangcah sebelum kita ke soalan yang seterusnya. Okay, kita saya akan saya akan ulang sedikit apa yang kita telah pelajari untuk segmen ini juga. Okay, ya. Kita telah berbincang mengenai haba pendam tentu uh, pelakuran serta haba pendam tentu penguapan. Ya betul. Uh, definisi definisi tersebut dan mm -hmm. kita ada kata-kata kunci yang penting seperti fasa pepejal kepada fasa cecair dan juga fasa cecair kepada fasa gas. Ah ha, itu sangat penting kata kunci ha, cikgu ya. Betul, dan juga cikgu cikgu kita telah juga terangkan mengenai aplikasi eh uh, kehidupan seharian kita seperti berpeluh, hmm. seperti minuman uh, ais ya, seperti cara kita menyimpan makanan. Itu semua sangat penting dan saya pasti anda semua ada tanya tanya lagi apa lagi soalan yang cikgu kita ada hari ini dan cikgu juga akan kongsi teknik-teknik menjawab soalan tersebut ya. Kalau nak tahu lebih lanjut pastikan jangan ke mana bersama kami di Sukses SPM 2021. Live TV KPM. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 bersama saya Hanif Sean dan hari ini kita ada kita sedang belajar mata pelajaran sains tambahan dengan topiknya hamba pendam tentu. Ha, itu saya rasa menarik itu. Dan tadi sebelum kita berehat, kita sudah membincangkan mengenai definisi hamba, ten, pendam tentu pelakuran, hamba pendam tentu pengawapan dan juga cikgu kita sedang memberi sedikit tips dan juga soalan-soalan bagaimana kita nak menjawab soalan tersebut. ya. Tentunya saya temani oleh cikgu Rosnizan bin Muhammad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah, Kuala Terengganu dan juga kita ada murid-murid dalam talian. Ada enam orang juga dari sekolah yang sama. Baiklah cikgu, tadi sebelum kita berehat, lihat kita ada cikgu dah menunjuk sedikit graf dan kita ha, ada sedang ya. menjawab soalan-soalan mengenai graf hmm. tersebut cikgu eh ya, betul. silakan cikgu apa lagi yang kita okey seterusnya soalan kita, kita jawab. pergi soalan B lah okey soalan B kadang-kadang dia tanya definisi bagi haba Dia diminta pelajar tulis dia punya definisi yang lengkap tapi sekarang ni kita bagi yang simple je. pelajar pilih je yang mana jawapan yang betul okey so ada yang nak cuba ke untuk soalan B Siapa -siapa Ada siapa yang cuba yang angkat tangan? Cikgu saya rasa Amirul Amir ah Amirul Nasan. Ha, saya sebut nama dia dia angkat tangan. Bagus Amirul. Amirul. Silakan Amirul. Tandakan definisi haba pendah pelakuran yang betul. Jawapannya kuantiti yang diperlukan untuk menukar atau unit jisim bagi bahan daripada keadaan pepejal kepada cecair. Okey, berpendah pula pelakuran ini. Okey, kalau kita tengok tiga pilihan di sini. Satunya cecair kepada gas, yang keduanya pepejal kepada cecair dan satu lagi nampak lain sikit. Ni, iaitu meningkatkan suhu. Bila sebut meningkatkan suhu, automatik murid dia akan uh, abaikan jawapan nilah sebabnya bukannya berkait dengan haba pendang tentu. So jawapannya betul lah iaitu yang kedua iaitu keadaan pepejal kepada cecair. Okey, seterusnya nyatakan unit untuk haba pendang. Tentu. Tadi kita dah tengok dia punya rumus dia kan? Betul. Okey. Ada yang nak cuba ataupun Hanis sendiri ke nak cuba? Cikgu, boleh saya je? rasa saya nak bagi peluang dekat Nick Azrul lah cikgu. Okey. Boleh. Ha. Silakan Nick. Uh, nyatakan unit untuk haba pendam tentu. Uh, okay, tentu. Joule per kilogram. Okey. Unit untuk haba pendam tentu. Joule per kilogram. Okey, di sini kita nampaklah Joule tu bagi dia punya uh, haba yang diseraklah Dan kilogram tu adalah jisim iaitu Q bahagi M. Okey, seterusnya. Okey, yang ni nampak panjang tapi dia punya pengiraanlah pengiraan lah sebab di situ dia ada rumus yang diberilah. Iaitu pepejal L dengan jisim 1 kilogram dipanaskan menggunakan pemanas 2000 watt selama 4 minit. Okey, Adi nak cuba. Saya rasa Yasir ingin cuba. Boleh yes. Yasir? Yasir? Boleh. Tu semangat yang kita suka. Silakan Yase. Apakah jawapan anda Pem untuk soalan? Bekerja air air dengan jisim 1 kg dipanaskan menggunakan pemanas 2000 watt selama 4 minit. Itukah haba benda tentu pelakuran bagi pekerja air? Uh, 2000 darab 4 dan 60. Sama juga dengan 480,000 je. Okey. Yang kedua, ada lagi jawapan lain? Tak ada dah. Tak, tak yang ada. Tu, yang tu baru satu step lah. Step yang kedua? Okey. Uh, okay. 480,000 uh -huh. per kilogram. Okey. Okey, step yang pertama tadi dikira untuk Q Dia, lah ni. Iaitu 2000 darat 4 darat 60. Kenapa kita perlu darat 60? Yang saya kata tadi, yang first tadi adalah sebab di sini diberi masanya adalah mi, minit. So kita kena tukar kepada saat lah. Betul. Okey, so dapatlah dia punya nilainya 480000 Joule. Tapi tak sampai situ lagi. Itu baru seba, sebahagian baru dapat uh, dua markah di sini. Okey. Dan jawapannya di sini bagi rumus yang kedua tu iaitu LF sama dengan Q bahagi M. Okey, so LF dia kita ambil Q tadi 480,000 bahagi 1. So jawapannya adalah 48 samalah sebab bahagi 1 nilainya sama Joule per kilogram. Saya okay, ada apa nak tanya ke di sini ataupun saya rasa itu sangat -murid sangat di rumah sangat penting juga ketika cikgu mengatakan 4 darab 60 sebab saya rasa pasti ada yang mungkin nak cepat jawab soalan hmm. darab 4 saja cikgu ha, yeah. lupa nak tukar kepada saat saat yeah, itu sangat betul. penting cikgu ya? Baik. So, dia akan kesilapan sini lah Uh, kalau dia terlupa tukar kepada uh, saat maka dia akan calculation uh, nilai pengiraan dia akan jadi silap. eh penggunaan berkenaan akan diguna untuk yang kedua. Dia akan jadi silap uh, silap juga sisi itulah. Betul. Okey dan di sini saya nak nyatakan kita tengok nilai di sini amat besar dah ha? iaitu 480 ada 3 lagi kosong kat belakang. Ada juga student contoh uh, apa ni murid kita dia buat 4.8 darab 10 kuasa 5 yang dibagi uh, dalam bentuk piawai pun betul. Dan juga ada yang mungkin advance lagi dia tukarkan kepada kilojoule pun hmm. betul di sini. Tapi kena hati-hatilah. Apa yang hati-hatinya? Dia punya unit dia penting. Okey. Dia punya jawapan asalnya adalah 480000 iaitu 480000. Yang bawah ni 480. Kalau kita abaikan unit yang di bawah, maka jawapannya akan jadi silap. Betul. Tu kena hati-hatilah. Maka di antara ketiga-tiga jawapan yang terakhir itu, hmm. uh, asalkan dapat jumlah tersebut, dia dapat markah penuh. Ya, cikgu, ya? betul. Okey, seterusnya. Kita pergi kepada jadual tiga menunjukkan takat lebur bagi bahan P, Q dan R. Okey, ada yang nak beri jawapan tak? Syazwani. Okay, di rumah. Boleh kita pilih Syazwani, cikgu? Ah, boleh, tak ada ah, Kita masalah. bagi peluang dekat Syazwani pula. Silakan Syazwani. Kedua, tiga menunjukkan takat lebur bagi okay. bahan P, Q dan R. Uh -huh. Bahan P 60 darjah Celsius, Q okay. 80 darjah Celsius, uh -huh. R 100 darjah Celsius. Bahan manakah masih dalam keadaan pepejal pada 90 darjah Celsius? R. Okey, jawapannya dibagi adalah R. Kita tengok sini 90. Takat lebur ni kita tahu iaitu pertukaran daripada pepejal kepada cecair ni. So kalau 90 darjah maka bahan mana masih lagi dalam keadaan pepejal. So sini dua ni kita nampaklah 60 80 di bawah nilai 90. So yang tu dalam dah dia tukar fasa kepada cecair lah. So jawapan dia betul lah. Dia punya tu nilainya adalah R iaitu kita tak payah bagi tahu 100 darjah Celsius ke apa just concentrate kepada bahan berkenaan saja. Okey, untuk seterusnya kita pergi soalan nombor 4. Okey, masih lagi graf kita nampak graf lebih kurang sama. Tapi mungkin soalannya agak berbeza sedikit lah kot. Okay. So saya baca dulu soalan dia. Raja 4 menunjukkan keluk pemanasan bagi bahan X. So sini dia ada KLM. Okay. Dia samalah. Kemungkinan kalau di sini, kalau kita tengok dia punya graf dia. Pasti dia akan tanya keadaan fasa dia. Bentuk uh, pepejal bahan X berkenaan. Sama ada dia bentuk pepejal, cecair ataupun gabungan pepejal dan juga cecair cecair. cair. Okey, kita pergi yang pertama dulu. A. Eh, Okey, ada yang volunteer nak cuba? Ada yang ingin cuba? Mungkin. Ah, cuba kita tengok Afif. Ha, Afif, apakah jawapan Afif untuk soalan ini? Berdasarkan rajah empat, apakah keadaan fizikal bagi bahan X pada K, L dan M? K pepejal, L pepejal dan cecair, M cecair. Okey, K pepejal, L pepejal dan cecair, M adalah cecair. Okey, di sini cuma saya nak bagi dia punya tips sikit berkait dengan L ni lah. Okey, kadang-kadang kita tengok dalam buku teks tu, uh, dia memang konsentri kepada pepejal dan cecair. Boleh ke tidak kita buat cecair dan pepejal dahulu? Ay, sorry, cecair dahulu dan pepejalnya kemudian iaitu cecair dan pepejal. Kita kena tengok yang starting awalnya. Okey, starting awalnya adalah pepejal. Maka kita startlah dengan pepejal dan cecair. Kita tak naklah kesilapan kita ubah suka-suka tetapi jawapan tu akan jadi salah sebabnya konsep dia tu lari. Betul. Okey, so dia punya tips nilah kita tengok starting dia kat mana and then kita nampak dia punya dua tu and then kita follow jelah. Okey. Yang kedua B. Okey, ada yang nak cuba B? Siapa yang ingin mencuba? Kita boleh beri peluang kepada uh, mirror. Terangkan mengapa suhu itu adalah malah pada L. Jawapannya, tenaga digunakan untuk meningkatkan jarak antara molekul untuk mengatasi daya tarik antara molekul. Tenaga T tidak bertambah. Okey, itu sahaja. ke? Okey. Di sini suhu adalah malar. Suhu tidak berubah pada peringkat peringkat L di mana perubahan pepejal dan juga cecair yang tadi sebelum tadi kita dah uh, nyatakan sedikitlah berkait dengan graf berkenaanlah dia punya uh, haba tetap diberi tetapi suhunya kekal. Okay, apa yang digunakan tu iaitu tenaga digunakan Uh, untuk meningkatkan jarak antara molekul ataupun untuk mengatasi daya tarikan antara molekul dan tenaga kinetik tidak bertambah. Kadang-kadang yang ni, tenaga kinetik tidak bertambah ni, kadang-kadang murid kita tertinggal. Okey, sebab kalau tenaga kinetik bertambah, maka suhu akan jadi meningkat ataupun berkurang tengok dari segi uh, dia punya kedudukan fasa jelah. Okey, so yang ni kadang-kadang dia tertinggal lah untuk dua poin berkenaan. Okey seterusnya C Okey ada yang nak cuba C Yang ni masih yang lagi cuba. pengiraan lah Boleh kita okay. beri peluang kepada Aisyah pula cikgu Okey Aisyah Untuk C Aisyah Hitung tenaga haba yang hmm. diperlukan untuk menukar 0.5 kg bahan X Daripada pepajal kepada cecair Haba pendam tentu pelakuran bahan X ialah 2.66 darab 0.5 Joule okay. per kilogram. Uh -huh. Q sama dengan 0.5 darab 2.66 darab 10.5 sama dengan okay. 1.33 darab 10.5 Joule. Okey, yang pertama tu kita namakan dia gantian. Gantian kepada rumus berkenaan lah. Okey, Q sama dengan MLF di mana nilai M dia yang ni 0.5 kilogram. Nilai LF dibagi. So, murid tak perlu hafal ni. Dia punya ni. Sebab dia beri. Sebab kadang-kadang kalau nak hafal nilai yang terlalu banyak ni... ...akan membebankan lah. So, di situ dia bagi nilai, bagi haba pendata tu... ...bahan-bahan berkenaan lah. Okay. So, betul lah tu dia punya gantian dia untuk satu markah. Okay. Dan jawapannya satu markah. Okay. Ada apa ni nak tanya sini? Saya rasa ah, agak agak terang juga hmm. tapi mengikut rumusan Ya yang penting kita kena berpandukan rumusan tersebut ya, untuk rumusan yang, yang seperti ini ya, betul Dan Bukan ini. saja itu kita kena tahu apa yang ingin diletakkan di bahagian mana rumusan tersebut. Ya, ha, kalau campur aduk nanti tak dapat juga hmm. jawapan yang sebenar. Ya betul. Cuma sini cuma saya nak tekankan setengah muridnya dia tak ada kalkulator. Okey, tak ada kalkulator maka dia tak buat soalan ni sebabnya melibatkan pengiraan. So yang tu akan mengganggu dari segi uh, apa ni? Dia punya mindset dia lah yang pentingnya adalah gantikan dulu. Dan jawapan tu kita tinggal kosong je. At least dapat satu markah daripada dua. Jangan jangan kata saya tak ada kalkulator cikgu, saya tak boleh nak buat. Okey, kadang-kadang dia boleh je kira secara manual. Secara manual tu mungkin ambil masa lambat sikitlah. Betul okay. je. Okey, at least buat dulu yang pentingnya uh, dari segi betul atau salah tu kemudian cerita. Okey. Okay. Okey seterusnya soalan nombor 5 Masih lagi sama tetapi soalan ni Dia nyatakan okay, Dipanaskan selama 6 minit Apa saja yang diberi Di atas tu iaitu dipanggil uh, Stimulus Ransangan kepada soalan berkenaan Okey dan juga yang kedua dia punya Jisim dia lah okay, Still lagi gambar yang sama Gambar ni dia tak boleh nak ubah mana-mana lah Maksudnya tetap yang ni Sama ada ni cuma yang dia ubah sikitnya Di sini dia nyatakan takat lebur. So, bila pemikiran kita takat lebur, kita tahulah iaitu berpejal kepada cecair. Cecai. Betul. Okey, ada nak jawab A? ada, ada nak cuba A? Kita... Okey, yang ni banyak sikit ni, 6 markah. Soalan NSA. Ya. Cikgu, okay, kita, ada, cuba. Ada, kita beri peluang kepada Yasir. Okey, Yasir. Beli, beli. Boleh, cuba. Yasir sentiasa senyum. As Okey, ya, yes, Silakan, sileskan ya. Es nyatakan perubahan suhu ais yeah. pada peringkat ST dan TU. Terangkan hmm. apa yang akan berlaku kepada molekul-molekul hmm. pada peringkat ST dan TU. Okey. ST ialah suhu meningkat. Hmm. Uh, Contohnya molekul menerima uh, atau menyerap tenaga. Okey. Hmm. Next. Suhu okay. juga akan meningkat. Uh, dan tenaga kinetik pun akan meningkat suhu pula okey suhu tidak berubah uh, atau malah contohnya takat lebur ialah tenaga yang diserap digunakan untuk memendekkan jarak antara molekul dan memecahkan ikatan mm hmm suhu ia, uh, ialah stabil kekal okey uh, tenaga kinetik menjadi malah Terima kasih. Okey, Yasir, tu jawapannya. Okey, ST suhu meningkat. Okey, di mana dia ceritalah. Dia terangkan berkait dengan ST lah. Okey, di mana molekul menerima atau menyerap tenaga bergetar dengan lebih bertenaga. Suhu meningkat di situ dan tenaga kinetik juga meningkat. Baiklah, Cikgu. Saya rasakan oh, okay. dengan Yasir punya jawapan tadi begitu lengkap, Cikgu. Ya, Dan saya betul. pasti ada sedikit lagi pecahan hmm. jawapan tersebut. Tetapi kalau kita nak tahu jawapan dia tepat ke tak, nanti kita bersama-sama dengan kami lagi di Sukses SPM 2021, Didik TV KPM. Didik TV KPM TV KPM Kembali bersama kami Di Sukses SPM 2021 Saya Hanif Sean dan hari ini Kita sedang pelajari mata pelajaran Sains tambahan dengan topiknya Habar Pendam Tentu Sebelum berehat tadi cikgu kita sedang uh, Memberi pelbagai soalan Dan juga tips-tips menjawab soalan-soalan tersebut yang ada mengenai definisi, ada juga rumusan-rumusan yang kita kena hafal ya. Dan tentu saya temani oleh Cikgu Rosnizan bin Muhammad, guru cemerlang sains tambahan dari SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu. Cikgu, tadi sebelum kita berehat sebentar, saya rasa ada juga murid kita yang dalam talian memberikan jawapan tapi kita nak tahu jawapan itu betul ke tidak. Ah silakan okay, Cikgu. Kita teruskan pada yang kedua lah. Okey, peringkat yang pertama tadi suhu meningkat, manakala peringkat yang kedua iaitu suhu sama ada murid bagi suhu tidak berubah, malar ataupun seragam pun lah. Dia buat tiga-tiga pun apa, dia buat salah satu pun tak ada masalah. Dan dia punya penerangan dia di sini, di mana di situ adalah takat lebunya, di mana tenaga yang diserap digunakan untuk meningkatkan jarak antara molekul atau memecahkan ikatan. So di situ suhunya kekal dan tenaga kinetik dia menjadi malas. So kita nampak dua perbandingan di sinilah. Di apabila suhu malah tenaga kinetik dia tidak ah, tu tidak bergeraklah manakala suhu meningkat di sini kita tengok maka tenaga kinetik dia juga turut meningkat okey ni boleh betul, teruskan betul yang cikgu boleh saya dapati daripada hmm. jawapan ini kata kata hmm. kunci yang kita ingat seperti pergerakan molekul yeah, seperti betul. suhu yeah. uh, suhu tu kekal ataupun suhu tu meningkat hmm. atau menurun dan juga mengenai tenaga, tenaga kinetik kinetik ya yeah, yeah, betullah uh, meningkat ataupun menurun hmm. okey kita boleh teruskan ini kepada soalan seterusnya lah. Silakan Iaitu cikgu. kita pergi kepada soalan nombor nombor 6. Baik. Okey. Boleh murid-murid di rumah, kita boleh teruskan pergi kepada soalan nombor 6 ya. Okay. Lebih canggih saya rasa soalan nombor 6 ni cikgu eh. Okey, soalan nombor 6 ni yang ni soalan analisis. Okey, analisis maknanya uh, kita nampak benda tu simple tapi dah segini dia ada empat markah soalan yang saya ni kita kena analisis berkait dengan gambar berkenaan. Okey, saya baca dulu dia punya stimulus dia lah. Kerajaan okay, Rajahna menunjukkan cara penyimpanan hasil tangkapan oleh seorang nelayan. So di sini kita nampaklah dia punya polisterina. Di dalam tu ada ikan dan juga dia punya uh, ais dan diterangkan di bahagian bawah. Iaitu terangkan mengapa kotak polisterina digunakan dan ais diletakkan di dalam kotak tersebut. Okey, ada yang nak membantu? membantu. Ya, tadi Aisyah saya rasa dia macam terangkat okay, tangan lah. <laughs> boleh Aisyah? Uh, silakan Aisyah. Aisyah boleh bantu kita. Rajah 6 menunjukkan cara penyimpanan hasil tangkapan oleh seorang nelayan. Terangkan mengapa kotak polisterina digunakan dan as diletakkan di dalam kotak tersebut. Terangkan mengapa kotak Uh, pertama, kotak polisterina digunakan untuk mengekalkan kesegaran hasil tangkapan. Kedua, kotak polisterina okay. menghalang penyerapan haba daripada persekitaran. Okay. Ketiga, ais digunakan bagi menyejukkan hasil tangkapan. Yang keempat, ais menyerap haba pendar pelakuran ketika proses pencairan berlaku. Okey, so penerangan dia tu untuk empat makalah ni. Okey, yang pertama dibagi tadi dia cerita tentang kotak polisterina apa peranannya. Okey, dan yang kedua dia cerita tentang ais yang diletak tu apa peranan ais tadi. So kita tengok dia punya jawapan dia. Okey, yang pertama, okey, jawapannya kotak polis Rina digunakan untuk mengekalkan kesegaran hasil tangkapan. Kenapa digunakan tu? Sebab dia menghalang penyerapan haba daripada pe persekitaran. Okey, yang kedua berkait dengan ais tadi. Di mana ais digunakan bagi menyejukkan hasil tangkapan bagaimana ais tu digunakan untuk menyejukkannya di mana ais dia akan menyerap haba pada tertentu pelakuran ketika proses pencairan berlaku so di situ dia punya tu dia tak adalah kita nak kekalkan tu sehingga beberapa hari dan sebagainya kita tengok keadaan dia punya kotak berkenaan sama ada nipis ataupun tebal dan sebagainya betul, okay, betul. Okay, dan satu markah untuk setiap kenyataan ah Jumur, ya betul, ya, betul satu markah, empat markah. Untuk setiap penyertaan. Okey, kita boleh pergi seterusnya ni. Okey, soalan yang ketujuh. Okey, kita nampak soalan yang lebih kurang sama. Betul. Di mana di sini soalan ini uh, yang dikategorikan ke, sebagai soalan kebat. Soalan okay, kebat cikgu. Ha, apa ya? itu kebat? Kemahiran berfikir aras tinggi. tinggi. Okey, seorang nelayan dikurniakan rezeki dengan pelbagai jenis hidupan laut selepas pulang menangkap ikan pada pendapat anda, apakah yang perlu dilakukan olehnya bagi mengekalkan kesegaran hasil tangkapan tersebut? So, kalau Hanif bandingkan, yang ini soalan ini soalan saya tambah je lah. Di mana saya nak bandingkan soalan nombor tujuh dengan soalan nombor enam. Soalan nombor enam tadi, dia terus bagi kepada cara penyimpanan. Tetapi soalan nombor tujuh ni dia minta kita bagi tahu cara penyimpanan tersebut. Okey, okay. Betul. ada yang nak membantu? Ada siapa yang ingin mencuba? Satu, dua, tiga. Baiklah, saya rasa dengan raut wajah Afif, cikgu. Okey. <laughs> Walaupun tiada tangan yang angkat, tapi tak apa. Saya pasti Afif ada jawapan untuk soalan ini. Afif ada lukis apa-apa ke? Kalau ada lukis, boleh tunjuk. Tak ada lukis apa-apa. Okey, Afif yang nak, beritahu dia punya jawapan dia. Okey, apa pendapatnya? Dia tak buka mic ni. Boleh Hafif? Kalau Hafif. Hafif. Kan Ataupun yang lain nak bantu Hafif? Berfikir. Kalau Nick Azrul, mungkin Nick Azrul boleh membantu Hafif. Silakan Nik. Apakah okay, pendapat Nik? Ni. Ya. Pada pendapat anda, apakah yang perlu dilakukan olehnya, olehnya bagi mm -hmm. mengekalkan kesedaran hasil takapan tersebut. Okey. Um, kotak polistrina digunakan bagi mengekalkan hasil takapan. Okey. Ais digunakan bagi menyejukkan hasil penangkapan. Mhm. Uh -huh. Ais menyerap haba pendam pelakuran ketika proses pencairan berlaku. Okey. Itu saja. Uh -huh. Ada lagi uh. jawapannya. Uh, Ada yang nak tambah? Kotak polisterina. Hmm. Kotak polisterina. Oh. <coughs> Ada yang ingin bantu ni? Ada yang nak tambah hmm. yang lain? Cikgu, saya dengan cuba boleh cikgu? Okey, boleh ni. Sebab tadi mengatakan kotak polisterina tersebut okay. yeah. um, dia juga boleh uh, seperti menghalang daripada hmm. penyerapan haba cikgu, ya, daripada, persekitaran, daripada persekitaran eh daripada persekitaran. Maka insyaAllah ikan tangkapan tersebut hmm. uh, boleh kekal segar. Ah Adakah betul itu, ni. betul cikgu. Okey tapi soalan ni ni yang sebenarnya dia minta pendapat sebab tu kita panggil soalan kebak kemahiran berfikir aras tinggi. Kadang-kadang yang ni saya ketengahkan supaya nak memberi tahu kepada semua murid di luar, sama lah, di dalam talian kita sekarang dan juga yang berada di mana saja. Di sini biasanya uh, murid kena cipta satu walaupun tak cipta dia kena nyatakan satu benda yang sesuai untuk kita simpan uh, hasil tangkapan berkenaan. Okey saya bagi satu contohlah. Okey gambar yang sama kalau dia bagi yang ni tak kisahlah dia bagi bentuk macam mana pun dan yang pentingnya di sini adalah labelnya. Okey, di sini contoh yang saya bagi tu gambar yang sama sebelum soalan tadi lah, iaitu kotak polisterina. Dalam ni dia buatlah gambar ikan ke, sotong ke, whatever lah dalam tu. Dan labelnya iaitu hasil takapan. Tapi kalau hasil takapan ni dilabelkan ikan ke, sotong ke, tak ada masalah. Dia still lagi boleh menjurus kepada uh, jawapan berkenaan. Dan yang kedua, ais tu mungkin kita tak pernah nampak dia letak dia. Ketulan-ketulan tu and then dinyatakan ais berkenaan. Okey, di sini boleh dapat dua markah daripada enam Okey, daripada enam dua markah iaitu daripada gambar saja. Macam Yasir tadi Yasir ke siapa? Ah uh, Nik Nik ke Yasir Nik lah. Nik bagi tadi dia bagi hanya penerangan saja iaitu dia hanya dapat empat markah daripada enam. Ah uh, so uh, dua lagi markah daripada gambar ni lah. Okey, di sini kita tak nyatakan okey sila lukis gambar yang sesuai apa semua sebabnya soalannya pada pendapat anda. So, soalan dia, dia luas sikit dia punya jawapan berkenaan. Dan seterusnya, kita pergi kepada dia punya penerangan dia. Okay. Penerangan yang pertama tadi, okay, samalah seperti mana soalan sebelum ni, iaitu kotak polisterina digunakan untuk mengekalkan kesegaran hasil tangkapan. Kotak polisterina menghalang penyerapan haba yang ini bagi tadi lah. Okay, daripada persekitaran di mana kita tahu kadang-kadang dia punya persekitaran kita tu suhu tinggi, suhu rendah dan nak halang dia daripada um, menyebabkan hasil takapan tadi jadi busuk ke jadi tak elok lah. Okay. Dan ais yang kita gunakan tu untuk menjadikan hasil takapan, ais menyerap haba pendam pelakuran ketika proses pencairan berlaku. Dan ada satu lagi ni, uh, Hanif, di mana bila kita guna ais, ada setengah saya nampak dia tambah garam. Kenapa dia tambah garam kepada ais berkenaan? Okey. Ani rasa boleh tambah bagi garam kepada ais akan itu boleh. Ah, setengahnya dia tabur garam dalam bekas Betul. berkenaan tu. Tujuannya adalah untuk merendahkan takat takat lebur ais berkenaan. So dia lambat sikitlah cair. Okey, ada apa-apa ni nak tanya ke? Saya rasa sangat menarik cikgu okay, And saya, eh. saya rasa soalan-soalan kita pun sudah habis mm -hmm. dan terjawab semuanya kita juga ada soalan hebat yang berfikir secara aras tinggi cikgu yeah, sangat penting so. dan juga kita sebenarnya sudah sampai ke penghujung rancangan ya baiklah dan kalau boleh saya saya bantu cikgu merumuskan hari ini kita belajar mengenai muatan haba tentu kita telah pelajari uh, definisi haba pendam tentu pelakoran haba pendam tentu pengawapan minta maaf topik kita belajarlah haba pendam tentu bukan muatan haba tentu ah dia ada sebut <laughs> buat apa term tu dekat tapi ni. ya definisi-definisi tersebut penting dan mesti ingat kata-kata kunci tersebut dia ya. kita hmm. juga ada perhatikan lengkung penyejukan ya kita juga ada lengkung uh, pemanasan betul cikgu eh ya? ah, ya, penyejukan lengkung pemanasan ya. dan yang penting bagaimana kita mengaplikasi ilmu-ilmu mengenai haba pendam tertentu dalam kehidupan seharian sebagai contoh ais dalam minuman sejuk juga kontena untuk menyejukkan makanan hasil tangkapan Ha, itu saya rasa sangat penting ya. dan tentunya untuk kita semua Semoga berjaya dalam SPM kita Pastikan anda sentiasa bersama kami di TV KPM Nama saya Hanif Sean Assalamualaikum dan sentiasa bersama kami di Sukses SPM 2021